Wait, everyone. I'm being good. Thank you. Okay. Hey, what? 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 Kami dengan anak kami keluar-keluar macam tu. Tidak. Saya nak skup ni je dapat. Kopi apa tu? Kopi jenis you ambil. Janganlah. Tengok ayam ni. Ulagak ke? Fresh daripada kebun. Cik kebun dia ni. Tawa lah tu, Fi. Memang macam orang tak pernah makan kelapa, Fi. Memanglah tak pernah. Ada? Okey. Ayah tu pun. Dia pergi ni di sana tu pi. Turun tadi kena ambil gambar si dia. Ai mati. Tak ada yang lek ke pau tu kejai tu kejai tengok ai pakai kala apa. Mana ada purple bukan merah lah. Dia tahu lah pula kan. Aduh. Oi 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 oi. Gaduh dia ni. Silat. This is not for all, eh. Lembu makan timun. Sufi pun suka makan timun. Sufi? Favorite. Sufi lembu. Wah, Sufi dan lembu. Ayah tak nak masuk ke? Fek, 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 Fek. Sufi kasi makan. Kasi makan, kasi makan. Ni Pia, tuan kebun. Tengok Sufi potong. Potong timun. Wah, lembu dah tunggu dah cepat, Sufi. Lapar ni. Lapar ni. Cepat ah. Cepatlah. Ada potong kat situ. Kotorlah. Kau semua kemati. Nak. Cepat. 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 Oh, semua dah lapar.